memperlbagaikan produk nilai tambah makanan berasakan sawit di peringkat antarabangsa dan juga apa yang kita buat ialah untuk menambah satu lagi meneraki peluang menjadikan buluh sebagai satu komoditi masa depan di samping pelbagai lagi produk komoditi yang lain. Bagi membangunkan industri buluh, Kementerian telah menyenaraikan buluh sebagai salah satu tanaman hutan yang perlu dikomersialkan menerusi pembangunan program pembangunan ladang hutan bersama dengan lapan lagi spesies hutan yang lain yang telah diluluskan pada tahun 2005 lagi dengan peruntukan sebanyak 1.04 bilion tetapi untuk buluh disenaraikan pada tahun 2014 dengan saiz minimum 20 hektar dan juga bermula tahun 2020 dengan saiz minimum diturunkan pada 4 hektar dan baki terkini peruntukan untuk program perdagangan ladang hutan ini ialah 85 juta lagi dan uh, kementerian saya sedang dalam proses mengubah skim pinjaman mudah yang berbentuk konvensional sebelum ini kepada pembiayaan berasaskan Islam atau patuh syariah. Dan untuk membangunkan lagi industri ini, kementerian sedang dalam proses menghasilkan satu pelan tindakan pembangunan industri buluh Malaysia untuk tahun 2021 hingga 2030 dan satu bengkel telah dibuat melibatkan pelbagai pihak dibincangkan pada 30 Jun 2020. Selain itu, Kementerian juga telah merancang strategi strategi yang jangka masa pendek dan panjang antaranya membangunkan piawai antarabangsa berkaitan buluh, R&D dengan frame dan juga promosi seperti penganjuran World Bamboo Day dan Asian Bamboo Symposium yang terakhir dibuat pada tahun 2016 dan juga membina pelbagai infrastruktur dan bangunan ikonik bahasakan buluh yang terakhir akan dibuat di Kuala Terengganu sebagai satu projek penyelidikan dan juga meneruskan pembangunan industri buluh ini untuk RMK ke-12. Dan juga kita melihat peluang daripada buluh ini untuk menghasilkan papan lapis, perabot, makanan, fabrik, kraftangan, cutlery, pembinaan, ekopelancongan dan juga bahan bakar. Seperti pembuatan arang dan pelet. Semua adalah satu peluang yang mesti diperlakukan oleh rakyat Malaysia dalam industri ini. Terima kasih. Soalan tambahan pertama yang berhormat. Lumut. Terima kasih. Uh... Betul, terima kasih Menteri atas jawapan dan uh, saya gembira kerana uh, pihak belasannya tidak lagi mentertawakan industri buluh ini. Uh, yang cuba dipolitikkan dan uh, ada yang bertanyakan uh, spesies yang mana yang boleh digunakan untuk menjadi uh, exhaust pipe kereta terbang. Uh, ini <laughs> parit sulung, tak ada dalam dewan. ya. Jadi, uh, kita gembira dan saya ingin bertanya kepada Menteri, unjuran dari segi uh, perbelanjaan ataupun uh, model yang akan kita gunakan dan hasilnya uh, kepada negara dalam jangka masa yang terdekat dan juga dalam masa sederhana supaya ianya dapat memberikan gambaran betapa uh, pentingnya industri ini supaya dia dapat menggalakkan, terutamanya anak-anak muda kita yang bakal disediakan dengan mungkin modal-modal uh, pemulaan peniagaan yang Uh, sepatutnya disediakan supaya minat anak-anak muda dalam industri yang uh, mempunyai masa depan yang baik ini dapat disegerakan. Terima kasih. Terima kasih sahabat saya daripada Lumut. Uh, isu ditertawakan itu barangkali merujuk kepada cara menjawab bila mereka kaitkan buluh dengan sawit. Adapun saya menegaskan bahawa sawit satu isu yang perlu kita perkasakan dan buluh satu isu yang mesti kita perkasakan. Itu perbezaan pendekatan antara saya dengan uh, yang bahagia seputih. Uh, dan boleh rujuk, ini isu terpulang pada publik untuk menentukan bincang. Boleh lihat apa yang dibincangkan di peringkat publik dan juga media. Tak boleh bising di sini. Tetapi untuk industri buluh, saya melihat prospeknya begitu ada. Tetapi kalau kita lihat tahun 2017... Uh, nilai ekspor buluh ialah 20 juta. Malangnya tahun 2018 dan 2019 menurun kepada 9 juta dan lebih menurun lagi pada tahun 2018. Maka saya melihat ini kegagalan pada waktu yang lalu. Maka bagi saya, ini mesti kita pacu dengan cara yang begitu bijak dan berhati-hati. Dan prospek sangat besar. Sebab itulah yang pertama sekali ialah yang saya kempen besar-besaran ialah untuk menanam buluh kerana telah disediakan Suatu pembiayaan mudah yang boleh memberi untung jangka masa panjang kerana hari ini bekalan buluh hanya bergantung kepada bekalan hutan yang diambil oleh orang kampung atau orang asal sahaja tak ada bekalan yang konsisten kita perlukan ladang kerana itulah ladang ini boleh memberikan income yang baik yang satu password dalam di peringkat media menghasilkan income sehingga 64000 setahun terima kasih Soalan tambahan masih. kedua Yang Ustaz yang berhormat Farid masih Parit. saya balik ni penting kali ni memang dibaling banyak puloh. Oh no, tidak ada. Baling bagi belakang dulu. Baling bal, baling bangun lambat. Terima kasih. Uh, terima kasih uh, Tuan Tu Seri Speaker. Terima, Barik, terima kasih uh, menteri. Uh, saya ingin uh, bertanya apakah uh, status projek kerjasama di antara Kementerian Lembaga Penerusan Kayu Malaysia dan uh, kerajaan negeri Perak membangunkan industri buluh secara kluster dengan menubuhkan tapak semayan buluh di Ulu Kintas luas 1.7 hektar dan sejauh manakah perancangan insentif pinjaman mudah yang disediakan untuk pengusaha khususnya membangunkan ladang buluh memberi kesan kepada kadar ekspor buluh negara kita. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Muhammad Farid. Pertama sekali untuk pembangunan tapak semayan dan juga makmal Kisitu Kalsia buluh di Lahat, Perak telah ditandatangani antara MPIB dengan Forest Plantation Development Selain berhak pada 3 Julai 2020. Dan masa yang sama kita kembangkan lagi perbincangan dengan Kerajaan Negeri -kera Kedah. Mesti syarikat K Bios Selain Berhad itu syarikat pembuat Kisitu Kalsia di bawah Kulim Teknologi Park Corporation Selain Berhad di Kedah. Dan juga kita bergerak lebih jauh lagi. Kita bincang kajian negeri Terengganu untuk membina satu model ladang buluh di tanah keluasan sekitar 15 hektar. Ini antara yang kita usahakan dan menerusi projek peladangan buluh tadi yang masih lagi berbaki 80 juta yang kita boleh kita serahkan berikan kepada rakyat. Cuma isunya ialah kesedaran untuk memohon kerana melibatkan strata tanah setakat ini belum ada lagi syarikat yang diberi kelulusan untuk pembiayaan ini kerana melibatkan strata tanah dan saya mengharapkan ramai yang tampil untuk memohon peruntukan ini dan lagi penting ialah kita telah menukar daripada conventional method kepada sistem pembiayaan patuh syariah terima kasih boleh bagi satu soalan ni satu soalan hantar Jaya baling ni banyak buluh, banyak getah, banyak kelapa sawit. Sila. Silakan Hang Tuan Jaya. Terima kasih Tan Sri Dato' uh, saya gembira sebab uh, menteri telah mengambil keputusan untuk meneruskan dasar dan hala tuju penanaman buluh yang ditetapkan oleh kerajaan pimpinan Pakatan Harapan. Dahulu menteri kata idea ini kurang cerdik tapi sekarang saya percaya menteri dah cerdiklah sekarang ni. Uh, saya nak khusus kepada yang disebut oleh menteri tadi tentang pelan tindakan pembangunan uh, industri buluh ya eh, 2021 2025. Jadi uh, saya ingin tanyakan, apakah kerangka asas uh, plan ini, dan apakah program-program yang dianggap sebagai game changer dengan izin, uh, yang mungkin telah diberikan maklum balas uh, dalam dialog ataupun uh, perbincangan pemegang taruh dalam industri ini? Terima kasih. Terima kasih, Yang Muhammad, uh, sahabat saya. Saya mengambil inisiatif untuk menyambung kerana melihat kegagalan yang lalu dalam meneruskan dan menyemarakkan industri ini. Sedangkan peluangnya sangat besar yang boleh kita ambil peluang kegagalan menguruskan dan berkempen. Maka apa yang saya buatlah berkempen besar-besaran? Pertama sekali berkempen pada sudut penanaman. Kerana selagi mana buluh diambil secara uh, biasa saja menurusi ladang hutan daripada orang asal dan orang kampung maka tidak ada bekalan yang konsisten dapat kita bekal kepada industri ini dan pelabur tidak boleh masuk untuk melabur di peringkat hiliran maka yang pertama saya punya concern ialah untuk memastikan peladangan itu berlaku secara komersial dan bajet disediakan pembiayaan disediakan ini kempen pertama saya Adapun untuk kita pergi lebih jauh lagi ialah kita jangan kita melihat bulu hanya pada bulu semata-mata tapi daripada apa yang boleh kita hasilkan papang lapis dan sebagainya dan arang dan sebagainya daripada produk hiliran daripada bulu. Ini yang mesti kita buat. Maka kelemahan yang lalu saya akan baiki dan kita akan sempurnakan untuk kebaikan rakyat kerana ia boleh memberi pendapatan yang baik untuk rakyat Malaysia insya-Allah. Terima kasih kepada uh, saudara. Terusnya saya menjemput Tuan Haji Wan Hasan bin Wan بينما رملي